I'm gonna freshen up first. To make yourself comfortable. Tika yang ini tak ada fakeness. The real Tika. Aku mesti suami kat kamar dia, nak kat kamar dia balik. Aina, 2-3 jam. Vivi, please eh. Pingsan? You ni siapa? I... You kawan Amran ke? Ya. Yeah. I jalan dulu. Thanks. Nanti.